Hai semua, kali ini Sensei nak kongsi mengenai apps OneNote Windows for 10. Okay, dalam OneNote ni kita boleh letakkan notebook, kemudian kita katakan kali ini pertengahan penggal kedua. Jadi Sensei letakkan notebook pertengahan penggal kedua, kemudian setiap kelas yang Sensei mengajar. So dalam ni kita boleh tambah page, di mana muka surat yang kita tulis tu, nota kita mengajar yang kita kongsi dengan Google Meet. Jadi kita boleh sambung next class pada, boleh rujuk kepada last note yang kita tulis. So kita tidak tertukar tajuk topik dengan kelas yang lain. Jadi dan kita tak mengajar mengulang tajuk yang sama. Sebab kita ada banyak kelas, mungkin kita akan lupa lah. Dan boleh lihat pennya pelbagai warna. Jadi untuk kimia khususnya, kita boleh melukis dengan pelbagai warna dan sangat menarik. Okay, semoga ini membantu. Terima kasih.